kesejahteraan orang-orang Sabah dan Sarawak. Selama berdekad terdapat tanggapan bahawa kawasan-kawasan tertentu diabaikan oleh Kerajaan Persekutuan. Kami telah berusaha menyusun dan mengagihkan pembangunan yang lebih adil dan menyeluruh supaya pembangunan di Sabah dan Sarawak setanding dengan semenanjung Malaysia melalui projek-projek seperti Lebuh Raya Pan Borneo. Untuk 5 tahun akan datang, Barisan Nasional bertekad untuk meningkat kualiti liputan telekomunikasi di seluruh Sabah dan Sarawak dengan peruntukan RM2 bilion, menaik taraf rumah panjang di Sarawak dan rumah air di Sabah dan 12,500 km jalan luar bandar, membina kompleks imigresen, custom dan kuarantin CIQ di Tebedu Sarawak dan Kalabakan Sabah, RM2.3 bilion untuk meluaskan liputan bekalan elektrik di Sabah dan Sarawak, membina saluran pipe gas Trans Sabah TSGP bernilai RM4.3 bilion, menaik taraf lapangan terbang sandakan dan membina lapangan terbang muka dan lawas, membina dan menaik taraf jambatan Batang Lupar, menaik taraf laluan kereta api Sabah dari Halu Gilat ke Tenom. Barisan Nasional akan terus memperkasakan orang-orang Sabah dan Sarawak melalui inisiatif seperti Hak-Hak Sabah dan Sarawak di bawah Perjanjian Malaysia 1963 direalisasikan secara konsensus. Mewujudkan sekolah beraliran Inggeris di Sabah dan Sarawak sebagai projek rintis. Institut Kajian Pribumi dan Penduduk Asli di Universiti Malaysia Sarawak dan Universiti Malaysia Sabah akan ditubuhkan. Peruntukan khas dana pembangunan nasional untuk usahawan Sabah dan Sarawak dalam inisiatif Carve Out dan Compete. Menyediakan program khas dan dana bagi aktiviti menyukat tanah adat, usahawan Dayak, pengajaran bahasa Dayak. Pemansuhan label harga barang mengikut kawasan Semenanjung, Sabah dan Sarawak melalui satu negara, satu harga. Barisan Nasional juga menyokong inisiatif Kerajaan Negeri Sarawak untuk melaksanakan program di bawah Unit for Other Religions atau UNIFOR. Tumpuan juga akan diberikan untuk meningkatkan kuasa persenjataan pasukan keselamatan di kawasan S-Zone. Ketahui lebih lanjut di www.najibrazak.com. Bersama BN, hebatkan negaraku! Hebat negara.